benda yang pertama akan efek adalah komoditi. Oil, gas, gold, silver akan naik harga sangat teruk. Dan yang terkini, ini adalah faktor yang besar. Sekarang ni geopolitical tension is very high. Yang pertama, antara China, US dengan Taiwan. Because apa? Because Taiwan ini China mengaku dia punya apa? Taiwan is part of China. Tetapi dalam masa yang sama US ni pergi iktiraf Taiwan, pergi sokong Taiwan, jual senjata. Jadi dia menyebabkan China dengan US ni tak berapa ngam. So ini tension. Dan yang paling hot sekarang ini tuan-tuan, very hot, ialah ketegangan di antara Russia dengan Ukraine. Ini ni kita panggil very near to war. Dan this is a very big news tuan-tuan. Siapa yang tengok dalam TikTok sekarang? Siapa yang tengok TikTok kat tangan? Cik syukur saya selalu tengok TikTok. Saya pun tengok TikTok juga. Tuan-tuan, sekarang perasan tak? Dalam TikTok banyak cerita-cerita tentang kekuatan dan ketenteraan US, NATO, China, Russia. Dulu dalam TikTok kita jarang tengok benda-benda ni tau. Military punya exercise, military punya mic, display, weapon. Sekarang banyak dalam TikTok. Kan? Sebab apa? Sebab sekarang ini Russia letak ramai tentera dia dekat border, very near to Ukraine. Sebab apa? Ukraine ini jiran kepada Russia, tetapi Ukraine ini dia nak masuk NATO. Okay, NATO ni adalah satu alliance yang bekerjasama antara negara-negara. Mereka buat satu pakatan, dan NATO ni sebenarnya adalah pakatan yang dibuat pada tahun 1940-an untuk counter Soviet Union. Soviet Union very big power. Jadi negara-negara kecil ni, negara-negara lain ni dia buat satu alliance nama dia NATO. So NATO ni lebih kurang ialah lawan kepada Soviet Union. Soviet Union telah berpecah. Sekarang tinggal Russia. So Russia melihat NATO ini sebagai satu ancaman. Sebab itu Russia tak nak NATO ini berada dekat dengan dia ataupun berada di dia punya pintu border dia. Dia tak nak. Sebab apa? Risiko. Jadi katakan Ukraine masuk NATO, dia ibarat musuh di depan pintu. Jadi Russia protes, Russia demand kepada US jangan terima Ukraine masuk ke dalam NATO. Or else, mungkin perang akan berlaku. Tuan-tuan, saya nak bagi tahu, perang kalau berlaku tahun 2022 ni, zaman teknologi canggih ni tuan-tuan, you cannot imagine lah. Dia punya consequences dia sangat teruk. Okay, because sekarang ni ada bom, nuclear bom, thermonuclear bom. Takut. Sebab itu tuan-tuan perasan tak? Sekarang ini dekat TikTok pun ada orang Malaysia yang buat video tentang kita panggil preppers. Preppers ni adalah orang-orang yang bersiap sedia jika ada malapetaka ataupun apokalips berlaku. Ada perasan tak? Siapa perasan preppers? Dia orang buat macam mana tau? Dia orang tunjuklah beli biskut yang tahan 20 tahun. Biskut yang tahan 20 tahun. Tarikh luput 20 tahun, simpan dekat rumah. Pasal apa? Pasal in case apokalips berlaku, malapetaka berlaku, bolehlah pegang biskut 20 tahun.
tuan-tuan, ada orang yang nampak macam takut risiko ni, buat preparation siap-siap. Kita yang rakyat marahan ni mungkin bagi kita tak ada benda lah. Tapi sebenarnya it's a very very big issue. Baru-baru ni, I think recently one day, yesterday, ada serangan berlaku di kilang roket di Ukraine, di mana tembakan telah dilepaskan dan 5 orang meninggal dunia. 5 orang mati di kilang roket di Ukraine. It create a very big tension. Tuan-tuan, kilang senjata Ukraine kena serang, 5 orang mati, very high tension. So dia orang tengah buat siasatan siapa yang serang. So far dia orang dah tangkap suspek. But this can lead to a very big problem. Okay. Now, saya kena cerita benda ni dengan panjang lebar. Krisis US, Ukraine dengan Russia is a very very big crisis. Dia menyebabkan Russia dengan US terus tegang, tak percaya. Kemudian Russia pula baik dengan China, China dengan US pun tak baik. Jadi ini adalah satu situasi sekarang ni di mana dunia ni ada ketegangan di dunia, dia ada polarity, dia ada block. Western block dengan Russian block. Dah tak boleh ngam dah. So sekarang ni tuan-tuan, dunia telah berpecah tau. Either you become this friend or that friend. Jadi tuan-tuan, this is one of the biggest issue yang kita kena tengok tahun 2022. It can lead to a very big problem. Kalau berlaku perang, kalau lah na'udzubillah, benda yang pertama akan efek adalah komoditi. Oil, gas, gold, silver akan naik harga sangat teruk. So, krisis akan menyebabkan harga emas naik dan semua komoditi lain akan naik. Contohnya oil, gas, gold, silver. Tapi kalau boleh kita tak naklah krisis war yang menyebabkan harga naik kan, sebab kita tak nak benda ni menakutkan. But in this crisis, gold will shoot up.